Ni kalau mak mati macam mana? Tayak. Kan ustaz apa ni penceramah motivasi, duduk main bagi motivasi. Zaman saya mengaji dulu kalau bagi motivasi itulah kan dia ayat, bayangkan kalau kamu pulang pada keesokan hari, kamu melihat di hadapan rumah kamu ramai orang, haram jadah ni nak ikut teriak dah kata. Dia nak ikut teriak dah ni. Ceramah motivasi dulu, apa ada? Gitu. Ada. Ada dengar kan? Ha tu mesti ya. Buahlah. Bayangkan kamu naik-naik ke rumah tengok katil yang sentiasa duduk dalam bilik, tiba-tiba duduk ruang temu. Ha mula. Ha tu buah tu dari dulu sampai gelar. Dakhal al-jannah, rawahu Abu Dawud. Daripada Muaz radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang perkataan terakhirnya yakni sebelum mati menyebut la ilaha illallah, pasti masuk ke dalam syurga. Hadis yang kedua, an Abdullah bin Amr qala radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faman ahabba an yuzahziha 'anil nar wa yudkhila al-jannah falta'tihi maniyatuhu wa huwa mu'min wa huwa mu'minu billah wal yaumil akhir, rawahu Muslim. Artinya daripada Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang ingin selamat dari api neraka dan masuk ke syurga, maka pastikan saat kematiannya dia benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat. Dua hadis yang kita baca ni tuan-tuan tadi ni, bagaimana Nabi nak cerita betapa besarnya kalimah tauhid la ilaha illallah, sehingga kalimah itu kalau kamu sebut di saat kematian kamu, kata Nabi, syurga kepada kamu, dibebaskan kamu daripada neraka. Betapa besarnya kalimah ni tuan-tuan. Sebab tu Allah Ta'ala ni maklum paklong, dia bukan jenis berkira. Allah Ta'ala ni dia bukan jenis berkira. Amin ustaz, awal-awal dah kahit dah, saya nak berhenti awal lagi mana ni, saya ada kerja, tekat-tekat jumpa Najib ni kalut kan. Dekat-dekat cum, lepas cum dengan Najib ni, dia kalut, tak tahu nak abang lah. Ini saya nak berhenti awal lagi. Itu yang dekat tu, mau duduk bukia satu, gaya dua, gaya tiga, subuh esok baru berhenti. Sebab tu tuan-tuan, Allah Ta'ala ni, dia bukan jenis berkira maklum paklong ni. Allah Ta'ala ni, bukan jenis berkira. Mau dia berkira, mampuih kita. Senang cakap lagu tu lah. Mau Allah Ta'ala ni, dia jenis teropong satu-satu, mampuih kita. Tuan-tuan hidup ni, tuan-tuan rasa boleh balaskah dengan ibadat yang kita buat ni, dengan ibadat ni maklong-paklong, agak-agak boleh kita balas dan bayarkah nikmat yang Allah Ta'ala beri kepada kita? Nikmat Allah Ta'ala beri ni terlalu banyak. Wa in ta'uddu ni'mat Allah la tuhsuha, kata Allah. Kalau hampa ni nak kira, pergi ambil cepuak kira. Kira ni, nak kira nikmat yang Allah Ta'ala bagi ni, la tuhsuha, hampa tak dapat kira. Pasal apa? Betapa besarnya nikmat yang Allah Ta'ala bagi. Maklum Pak Long, kalau dengan sembahyang kita nak balas nikmat jari boleh bergedek lagu ni pun mampu, tak boleh bayar lah. Betul tak? Mampu tak boleh bayar dah, tak boleh bayar dah. Dengan sembahyang kita nak bayar nikmat ni, ni jari boleh bergedek lagu ni ni, tuan-tuan. Tuan-tuan boleh bayar dengan pahala sembahyang tuan-tuan. Dengan amalan sembahyang tuan-tuan, mampu. Tu tak kira mata boleh kelip. Tu tak kira nikmat boleh kencin. Allah Ta'ala bagi nikmat boleh kencin pun jaga. Jangan duk kencin orang kuat sangat. Nikmat yang boleh kencin tu, kau Allah Ta'ala tarik balik. Alah-alah yang boleh kencin, yang kencin sungguh kan. Tapi tak kira atas pala orang Muhammad ramu kencin lagu tu. Au kamakol. Bukan nak kata kat siapa lah, tapi faham-faham ambil lah. Dia kelang kabut sungguh tuan-tuan. Ni maklum nak bayar dengan apa? Cuba abang. Balik teropong. Sebab tu Allah ni, dia sayang kepada kita ni lebih daripada mak bapak sayang pada anak-anak. Orang yang tak kahwin, dia tak tahu. Ni adik-adik di depan ni, hampa tak tahu mak bapak hampa sayang ke hampa ni lagu mana. Hampa tak tahu.
Mak marah, hamba kata mak ni tak best. Pak marah, hamba kata tak sporting. Dia bini gerak lajak, pak marah lah, kok kena belah ke apa tu, tahu gerak lajak. Bukan dia ketahuan, halah budak-budak lah ni. Hendel biduk tantaya, dagu duk tantaya. Ketahuan tak ketahuan ni. Tuan-tuan cuba fikir, ketahuan tak ketahuan budak-budak lah ni. Budak-budak lah ni, budak-budak wicik ni teruk mu. Pak marah, hang ni janganlah dunik lugu tu. Dokah, dah lah berit tak dah. Saya berapa kali nak belah budak tu. Dia talah main kat kita, ambil kita kena perubah pergi tepi. Tak boleh nak buat nantang apa. Pak pungkong dah ternyih kat tesi tu. Pak marah, hang duk naik apa ni, Tok Wan marah. Hang duk naik ni orang belah, hang. Pak tak sporting, pak dia marah. Sporting pala bapak hang, pala dia kan. Pak ni mau marah, dia tak fikir. Dia kata tak sporting pala bapak hang. Pala dia. Dia kira sedap nak lepas hang. Sebab lepas tak tahu, sayang kita ni kat lepas ni, tak tahu nak abang. Yang saya boleh simpulkan lagu ni lah. Ni adik-adik, adik-adik sayang kat mak dengan ayah ni. Sayang ni tak tahu nak abang dah. Tapi mak dengan ayah sayang kat adik-adik, tak tahu lebih benda tu lagi. Ustaz tahu lah, ustaz ada anak. Sayang ni tak tahu nak abang, tak tahu nak abang. Lah kalau apa orang tanya ni, kalau mak mati macam mana? Teriak kan ustaz apa ni, penceramah motivasi, duduk main bagi motivasi. Zaman saya mengaji dulu, kalau bagi motivasi itu lahkan dia ayat, bayangkan kalau kamu pulang pada keesokan hari, kamu melihat di hadapan rumah kamu ramai orang. Haram jadah ni, nak pergi kutriak dah, dia kata. Dia nak pergi kutriak dah ni. Selama motivasi itu, apa ada? Kata, ada? Ada? Ada dengar kan? Hak tu mesti lah. Buahlah. Bayangkan kamu naik-naik ke rumah, tengok katil yang sentiasa duduk dalam bilik, tiba-tiba duduk ruang temu. Ha, mula. Ha, tu buah tu dari dulu sampai gelar. Kan? Satu jasad yang terkujur lalu duduk di atas katil itu. Kain putih menutupi jenazah tersebut. Bila buka-buka, itulah wajah ibu kamu, wajah ayah kamu. Tayak. Habis tayak, dia bagi kertas, tulis apa yang kamu nak tulis. Tulis karang kita pun lehkan ni, bok-bok versi tu duduk baca, duduk gelak kat kita. Haram tengok.